Hai, Assalamualaikum guys. Hari ni aku dapat panggilan daripada kurier line Clear Express. Dia kata kerusi aku dah sampai, tapi since aku tak ada kat rumah, jadi dia kata dia letak je dekat dalam rumah. Macam tak percaya. Sebab apa? Aku beli 2 hari lepas kot dengan currently PKPB ni. Alright, so kita dah sampai. Kita tengok dia letak dalam rumah. Okay tu.
Untuk model TT Racing Swift X2020 ni, dia diperbuat daripada lapisan kulit yang berkualiti serta mempunyai corak karbon yang membuatkan ianya nampak lebih sporty. Model ini juga mempunyai armrest yang boleh laras menjadikan pengguna boleh adjust mengikut keselesaan mereka. Untuk model ni mempunyai panjang 84 cm, lebar 56 cm dan ketinggian dari 38 hingga 49 cm. Kalau korang nak tengok ukuran penuh, boleh ke ruang description dan klik pada link TT Racing tersebut. Di situ kita boleh lihat pelbagai jenis model daripada keluaran TT Racing serta Swift X2020 punya model. Untuk model ini juga mampu dibaringkan sehingga 165 sudut darjah mengikut keselesaan pengguna itu sendiri. Okey korang, terima kasih sebab sudi menonton video ini. Mohon maaf jika ada terkurang dalam video ini. Semoga kita bertemu lagi dalam video yang akan datang. Jangan lupa untuk klik like, share dan subscribe channel aku. Terima kasih guys. Assalamualaikum. Bye bye.